Assalamualaikum murid-murid tahun 3. Kali ini kita bertemu sekali lagi bagi mata pelajaran matematik tahun 3, unit 5, masa dan waktu, topik tolak masa. Kita menggunakan kali ini buku aktiviti halaman 98 dan 99. Kita mulakan dulu aktiviti pertama dengan aktiviti kedua. Aktiviti 1 iaitu tentang aktiviti tolak masa menggunakan bentuk lazim dan juga menggunakan garis nombor, iaitu pada muka surat 98. Padahal aktiviti 2, ini kita menggunakan buku aktiviti halaman 99, halaman berikutnya lah. Itu juga lah dengan E, E, B, C, D dan E. Semuanya dalam aktiviti 2. Cari kira beza, cari beza, kira beza ni menggunakan operasi yang kita maklum, iaitu operasi tolak. Jadi ada yang tolak sebanyak dua kali, ada yang sekali tolak saja menggunakan dua nombor, ada yang tiga nombor tolak berturut. Semuanya menggunakan unit minit, sama ada minit atau saat, jam, jam minit ataupun minit saat. Jadi antara unit-unit dalam masa dan waktu. Kita mulakan dengan aktiviti 1 yang telah pun disediakan bentuk lazim. Kita buat macam biasa, 26 jam tolak 14 jam. Kalau cara baca lah, 26 jam tolak 14 jam. Ini ialah bentuk lazim. Ini adalah semuanya adalah bentuk lazim. Ini adalah ayat matematik. 16 jam tolak 8 jam sama dengan berapa? Ini adalah daripada ayat matematik A dan B ini. Ayat matematik ni kita menggunakan panduan garis nombor. Manakala aktiviti kedua kita menggunakan ayat matematik, dan langkah pengiraan kita menggunakan bentuk lazim. Dan bentuk lazim kena buat pengiraan di bawah lah, di ruang kotak yang di bawah ni, tu di sini. Dan ini adalah di atasnya adalah soalan ni adalah dalam bentuk ayat matematik. Selesaikan ayat matematik ini dengan lengkapkan dengan mengisi jawapan di sini. Sebelum tu kita kena buat langkah pengiraan, iaitu dalam bentuk lazim. Okey, kita mulakan dengan aktiviti 1, tolak 26 jam tolak 14 jam. Jadi jam dengan jam lah, kita dalam jawapan pun dalam jam juga. 6 tolak 4, 2, 2 tolak 1, 1. Macam itulah, kita tolak macam biasa lah. Jam dengan jam, berarti 6 tolak 4, 2. Tolak macam biasa, sa dengan sa, puluh dengan puluh, 2 tolak 1, 1. Itu jugalah dengan B. 39 minit tolak 17 minit, semua jawapan dalam minit. Kita kena tulis jugalah minit. Seperti tadi, jam jawapan dalam jam, minit jawapan dalam minit. 9 tolak 7, 2, 3 tolak 1, 2. Jadi jawapan dalam minit. Begitu juga dengan C, dia unit saat-saat, saat dengan saat, jawapan juga dalam saat. Jadi kita kena 60 saat tolak 33 saat. Jadi kita di sini kita kena kumpul semula lah. Sifar tolak 3 tak boleh, kita pinjam kepada 6. 6 kita potong, tulis atas 6, 5. 1 dibawa ke hadapan sa ni, sifar ni, iaitu 1 sifar jadi 10 lah. 10 tolak 3, 7. Dan jangan lupa kita tulis sini jawapan juga dalam saat. Di mana jawapan A dalam jam, jawapan B dalam minit, jawapan C dalam saat. Jadi di sini 7 dan 6 tolak 3, 3. Okey, begini jawapannya, iaitu 26 jam tolak 14 jam, jawapannya 12 jam. 39 minit tolak 17 minit, jawapannya 22 minit. Tengah bila jam, jawapannya dalam jam, minit jawapan dalam minit. Ini juga saat dengan dalam jawapannya juga dalam saat, iaitu 60 saat tolak 33 saat. Kita kumpul semula, iaitu kita pinjam lah, senang. Pinjam, kita potong 6, tulis atasnya 5, sifar jadi 10. 10 tolak 3, 7, 5 tolak 3, 2, iaitu 7 saat. Seterusnya di 45 jam 52 minit, cara bacanya 45 jam 52 minit tolak 27 jam 10 minit. Itu cara baca yang betul. Jadi bila cara baca betul, kita jawab pun dengan betul. Yang mudah, cikgu bagi cara baca yang mudah yang supaya murid tak terkeliru. 45 jam 52 minit tolak 27 jam 10 minit.
tengok dalam bentuk panjang. Ha, ini boleh ha, jam, minit, letak di baris pertama. Jangan rasa was-was, yakin ha. Itu juga di bawah tu 27 jam. Ha, ini adalah soalan D. Tengok juga yang baris kedua, 27 jam 10 minit. Semuanya satu baris, baris yang kedua. Tolak pun di baris yang kedua, paling hadapan, paling kiri, paling hadapan. Jadi inilah bentuk yang betul. Murid tak perlu buat baris ketiga, baris keempat, asingkan 10 minit. Tak perlu sekali. Lain pada cara ini adalah salah, cara pengiraannya jadi salah lagi. 45 jam tolak 52 minit, tolak 27 jam 10 minit. Baik, sekarang ni baru kita tolak minit dengan minit. 52 minit tolak 10 minit. Walaupun bunyi tolak 10 minit, operasi tolak ni hanya sekali saja. Jangan tulis banyak tempat 52 minit tolak 10 minit, nak tolak lagi 3 4. Tak payah. Jadi menyusahkan, memayahkan kamu. Jadi kalau macam ni tersusun, senang nak buat. Nak buat senang nak kira, senang nak kamu nak dapatkan jawapan. Jadi operasi tolak tulis sekali saja, paling hadapan, paling kiri. Di baris yang kedua, satu baris dengan 27 jam 10 minit. Jadi kita sekarang tolak dulu satu-satu. Tolak dulu minit, barulah selesai minit, baru kita tolak jam. Itu cara betul. Tolak dulu minit, 52 minit tolak 10 minit, jadi 42 minit. Ha, 42 minit. Ataupun satu-satu boleh. 2 tolak sifar-sifar, 5 tolak 1, 4. Jadi 42 minit, jawapan dalam minit juga. Lepas itu selesaikan jam. 45 jam tolak 7 jam, jawapan juga dalam jam. Jadi 5 tolak 7 tak boleh, kita pinjam dekat 4. Pinjam dekat 4. Itu kita kumpul semua di 4 lah. 4 potong macam tadi lah. Potong macam ni, potong 4 potong tulis atasnya 3. Macam ni 6 potong tulis atasnya 5. 6 jadi 5. 4 di sini potong jadi 3. 4 jadi 3. Potong 4. Jadi 1 dengan 5 jadi 15. Jadi 15 tolak 7. Ha, 15 tolak 7 berapa? 15 tolak 7 dapatlah 8. Ha, 8. Jadi sini sudah di 3. 3 tolak 2. 4 sudah dipotong macam ni. Jadi 3 tolak 2 1. Jadi untuk murid lebih jelas, aku bagi jawapan lah. Okey, beginilah jawapannya. Kita selesaikan dulu minit. Minit dapat jawapan dalam minit. Jam dalam dapat jawapan dalam jam. Semuanya dalam satu baris. Satu saja. Jangan diasingkan, jangan tulis apa-apa di antara jam dengan minit. Terus tulis 18 jam 40 minit. 2 tolak sifar 2, 5 tolak 1, 4, 42 minit. Selesai 4, sudah selesai minit. Tengok pula jam. Jadi 5 tolak 7 tak boleh. Potong 4, tulis 3 atas, 1 di bawah hadapan 5, 1 dengan 5 jadi 15. 15 tolak 7 8. 3 tolak 2, 1. Jadi jawapannya 18 jam 42 minit. Okey, seterusnya E. Kalau begini, okey, sebelum tu kita baca dulu lah. 58 minit 20 saat tolak 9 minit 18 saat. Baik, saat dengan saat, selesaikan dulu saat. Tapi kalau begini, kita tengok 20 saat tolak 18 saat, 2 saat, 2 saat. 20 saat tolak 18 saat, jawapannya 2 saat. Macam lebih mudah lagi kalau keliru kan, 20 tolak 18 dan dapat 2. 18 sudah dekat dengan 20. 18, 19, 20, lagi 2 lagi. Jadi jawapannya 20 tolak 18 sama dengan 2. Jadi 2 saat di sini. Okey, 58 minit kemudian selesai juga dalam minit ni, jawapan juga dalam minit dan saat lah di sebelah sini. Yang tadi kan jam minit, ni minit saat. 58 tolak 9, 8 tolak 9 tak boleh, kena kumpul semula lah di 5. 5 potong macam tadi lah, kita potong atasnya, kena tulis sesuatu lah. Macam 5 potong, kena tulis 4 di atasnya. Potong 5 tulis 4, kurang 1 lah. 1 ni pergi ke 8. 18 tolak 9, jawapannya 9. Jadi 4 turun bawah. Okay, untuk lebih nampak lagi. Ok, begini ya. 20 saat tolak 18 saat, jadi 2 saat. So,
Selesai saat, kita tengoklah minit. Okey, 58 minit tolak 9 minit jadi 49 minit. Ni macam mana cara nak kumpul semula ni? 8 tak boleh tolak 9, 8 kena punya dekat 5. 5 jadi 4, potong 5 macam ni. Potong 5 tulis 4 sebab tu jadi 40 sini. Jadi tulis atas ni 4 dan 1 jadi sini, jadi 1 dengan 8 jadi 18. Seperti ni senang. Jadi ini adalah kumpul semula. Potong 5, tulis atas 5 tu 4. 8 potong jugalah sebab kita buat 18 sekali sini. Jadi 1 tulis di hadapan 8. Jadi 1 dengan 8 18 lah. 18 tolak 9. Ataupun kalau dengan pensel kamu boleh tulis di sebelah ni, tulis 1 kecil di hadapan 8 pun boleh. Sebab ada potong 2-2 macam ni dan tulis 4 dengan 18 sini pun boleh. 18 tolak 9, 9, 4 turun bawah. Begini cara nak pinjamnya. Seterusnya F. Cara bacanya 58 minit tolak 25 minit. Kemudian dapat jawapan, tulis di atas jawapan ni dan tolak seperti biasalah dengan mengikut sa dengan sa dengan sa, puluh dengan puluh. Jadi tengok dulu minit. 8 tolak 5, 3. 5 tolak 2, 3. Tulis jawapan dalam minit. Jadi jawapan sini tulis di atas lah seperti begini. 58 minit tolak 25 minit, jawapannya adalah 33 minit. 33 minit jawapan ni kita bawa ke atas. 33 minit bawa ke atas, jadi kita tulis di sini di petak kosong ni, di kotak kosong ni 33 minit tolak 14 minit. Okey, boleh kumpul semula di sini kerana 3 tolak 4 tak boleh. 3 pinjam pada 3. 3 ini kita potong seperti mana sebelum ni, kita potong tulis atasnya 2 dan sini jadi 1 dengan 3, 2 dengan 13. Tulis semula pun boleh. Jadi 13 tolak 4, lepas tu 2 tolak 1. Jawapan juga dalam minit. Macam ni lah. 33 minit tolak 14 minit. 33 minit tolak 14 minit. Okey, 3 tolak 4 kita kena kumpul semula, tak boleh kerana tu, sebab tu kita kumpul semula di 3. 3 jadi 2. Ini jadi 13 lah. Potong 3, potong 3. Jadi tulis semula lah di atasnya, di atas 3 ni 2 dengan 13. 13 tolak 4, 9. 2 tolak 1, 1. Sebab kita dah kumpul semula. Okay, di sini pergi lebih jelas lagi lah. Jadi setelah kumpul semula 2 dan 13, tulis di atas 3, di atas nombor 3 dengan 3 ni lah. 13 tolak 4, 9. 2 tolak 1, 1. Begini cara kumpul semula lah. Seterusnya G, 32 jam tolak 16 jam. Dapat jawapan kamu isi di kotak kosong ni seperti tadi dan tolak dengan 2 jam. Dan di sini juga ada kumpul semula, 2 tolak 6 tak boleh, sebab tu kita kumpul semula ataupun lebih bahasa lebih mudah kita pinjam. Potong 3 atasnya tulis 2, 2 jadi 12. 12 tolak 6, 6. 2 tolak 1, 1. Dan jawapan juga dalam jam. Mesti jalan jam. Tadi minit kan? Sebab dia minit. Kalau jam kena ikut jam lah. Unit kena tulis lah. Jam, jam, jam lah. Ini ya. Jadi 32 jam tolak 16 jam. Jawapannya 16 jam. 16 jam bawa naik ke atas. 16 jam tolak 2 jam jadi 14 jam. Di sini cikgu nak tunjuk satu-satu lah. Ini sebelum dipotong. Lebih baik murid biasa dengan pinjam lah. Jawapan 16 jam, 32 jam. Macam mana kita cara nak kumpul semula? Dah tahu jawapan 16 jam. Jadi 2 tolak 6 tak boleh. Pinjam dekat 2. Kita kena potong lah macam ni. Kalau murid boleh tulis dengan pensel, tulis hadapan ni 1 lah. Atas tulis 2, potong. Tapi disebabkan cikgu nak tunjuk dengan jelas kepada murid, jadi cikgu akan tulis potong 2-2 lah. 2 ni terpulang pada murid sama nak potong 2, nak tulis 12 atas ataupun tanpa potong 2. Tulis satu hadapan pun boleh. Ada 2-3 cara nak kumpul semula tu. Asalkan di sini 2, di sini 12. Okey. Begini, setelah dipotong beginilah. Potong 3, potong 2. Potong 3 atas tulis 2. Yang potong 2 ni terpulang pada murid lah. Sama ada nak potong 2 ataupun tulis 1 di hadapan 2 ataupun potong 2
tulis 1 tulis 12 lah di atas 2 pun boleh, asalkan mana-mana pun menunjukkan 12 lah. Jadi terpulang, yang depan ni kena potong lah, tak dapat nak elak, potong tulis 2. Yang ni 3 lah, potong tulis 2, 1 pergi ke 2 jadi 12, begitu. Jadi jawapan dah tahu dah lah, 16 jam tolak 2 jam, jadi ini jawapan akhir, ini jawapan yang sebenar, ini bukan jawapan lagi lah. 14 jam adalah jawapan akhir, yang terakhir ni pentinglah jawapannya. Okay, seterusnya H, 49 minit, cara bacanya sekali lagi, 49 minit, 48 saat, itu cara bacanya. Jadi kalau murid baca silap, nanti murid buat bentuk lazim pun silap. Di sini tak perlu buat bentuk lazim, masalahnya akan buat di, berlaku di sini lah. Bila murid baca salah di sini, murid akan tulis ikut cara murid baca. Itulah cikgu dapat pasti kelemahan murid, kerana masalah membaca tu jadi pahaman sepasal baca pun salah, jadi salah terus lah. Sebab tu cikgu nak bagi biasakan murid sebut yang betul lah. Jadi 49 minit 48 saat, tolak. Jadi 49 minit 48 saat, tulis saja. Di sini tak ada apa simbol tolak, tak ada apa pun tak ada sini. Baca macam tu, terbaca macam tu lah kita tulis. 49 minit 48 saat, tolak. Baru tolak, tulis satu tolak. 10 minit 48 saat, tak perlu sebut 10 minit tolak 48 saat. Berapa kali mau tolak ni? Sekali saja. Jadi cara baca tu dah betul. 49 minit 48 saat tolak 10 minit 48 saat. Di sini agak mudah lah, di sini 48 saat tolak 48 saat. Faham tak? 48 tolak 48. Jawapannya C, sifar. Bila cara baca betul, murid akan dapat menangkap mudah matematik ini. Tahun 2 mudah lagi. Jadi murid kena baca lagi betul lah. 48 saat tolak 48 saat. Tadi baca betul, kali kedua kita tumpu pada saat dengan saat, minit dengan minit. 48 saat tolak 48 saat jadi sifar saat. Tu dia sifar saat. Kemudian 49 minit tolak 10 minit jadi 39 minit. Bawa naik ke atas lah. Ini kena tukar lah di sini. Bawa naik ke atas, iaitu minit dengan sifar saat. Boleh tukar unit di sini ya. Tolak 57 saat. Okey. Selesaikan dulu di sini. Dapat jawapan, bawa naik ke atas. Okey. 49 minit 48 saat, tolak 10 minit 48 saat, 48 saat 48 saat, 48 saat tolak 48 saat. Jadi cikgu sebut ni murid kena tahulah cara sebut. Kalau nak sebut tak bolehlah sebut di mulut kan, kalau paksa sebut di hati lah, tapi cara sebut kena tahu. Jadi 48 saat tolak 48 saat di sifar saat. Apa tersebut yang tu kita tulis. Sifar saat tulis, sifar saat kosong di sini, sifar lah. Jadi 49 minit tolak 10 minit 39 minit. Jawapan penuhnya 39 minit, sifar saat. Macam ni. Kemudian tolak dengan 57 saat. 39 minit sifar saat, bawa naik ke atas. Murid nampak ada perbezaan tak? Sudah berlaku perubahan unit, iaitu 1 minit sama dengan 60 saat. Sebab itulah 1 minit di sini diambil masuk ke dalam saat, jadi 60 saat. Jadi tinggal 38 minit lah. Asalnya 39 minit, 39 minit sama dengan 38 minit, 60 saat. Okey, 39 minit, di sini 38 minit. Boleh lihat perbezaan sebanyak berapa? 39 minit berapa beza? 39 minit dengan 38 minit, bezanya 1 minit. 1 minit bagaimana? 1 minit sudah tukar kepada saat, iaitu 60 saat. Jawapannya seimbang dan sama. Boleh berlaku begini. Jadi kita bawa naik ke atas 39 minit ni dengan kita tukar secara automatik kepada saat, jadi 60 saat. Dan kita kurangkan 1 minit pada 39 minit, tinggal 38 minit. Asalnya 39 minit, sekarang sudah tinggal 38 minit. Sebab apa? 1 minit telah ditukarkan kepada saat, 60 saat, sebanyak 60 saat. Okey, 60 saat tolak 57 saat. Cara baca kena betul murid. Kalau murid dengar, cikgu dengar, cikgu tahu senang-senang. Bila murid buat sendiri, kenapa tak boleh dapat jawapan sama? Sebab cara murid baca
mungkin salah. Murid, cara murid melihat, cara murid pandang, cara murid menyebut unit dalam keadaan salah, jadi jawapannya akan salah. Jadi murid dengar betul-betul lah. Jadi kalau murid dengar pengajaran ni akan sama lah. Jadi beza lah murid yang tulis jawapan semata-mata dengan murid cikgu ajar, murid dengar video ni satu persatu daripada awal sampai habis, murid akan faham cara nak sebut. Jadi 60 saat tolak 57 saat, 57 dekat dengan 50, 57, 58, 59, 60 berapa? Tinggal 3. 57, 58, 1, 59, 2, 60, 3. Jadi 60 tolak 57 sama dengan 3. 3 saat lah sini, 3 saat. Jawapannya 38 minit, 3 saat. Okey, ini jawapannya 38 minit, 3 saat. Ini jawapan penuhnya. Okay, seterusnya masih lagi aktiviti 1, soalan yang kedua, A dan B. Okay, kali ini cari beza, kira beza masa, beza operasi tolak. Jadi melihat kali ini dengan melihat anak panah. Jadi di sini anak panahnya tidak ada. Jadi murid dah tulis anak panah di sinilah. Dengan kiraan berapa jam? Jadi 16 jam. Bukan, di sini 20. Kena cari 16 jam. Mana 16 jam? Di sini 16 jam. 16 jam, sini berapa? 18. 16, 18, 20. Pola nombor berapa? Pola nombor naik 22. Ha, dah lupa dah. Ha, jadi bilang secara menaik secara 22. Yang ni 10, 12, 14, 16. 18, 20, dapat 20. Di mana 16? Ni 16 jam. Kenapa kena cari 16 jam? Kena cari ya, sebab 16 jam di sini. Kena cari 8 jam. Mana 8 jam? Sebelum 10. 8. 8, 10. Di sini 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 20. Jadi di sini adalah 16 jam, di sini adalah 8 jam. Berapa beza? Jadi saya kira baliklah 2, 4, 6, 8. Berapa beza? Jadi 8. Jawapan adalah 8 jam. 2 daripada 16 ni sebanyak selang masa sebanyak 2 jam. Bilang menurunlah, bilang menurun. Kalau tolak ni bilang menurun. 2 jam, 4 jam, 6 jam, 8 jam. Jawapannya adalah 8 jam. Okey, jawapannya 8 jam. Seterusnya B, 60 saat. Kena cari sini 60 saat mana tu 60 saat. Antara 50 dengan 75, 60 saat. Tolak 25 saat. Di mana 25 saat? Sudah ada. 25 saat di sinilah. Jadi di antara ini kita kena anak panah kena daripada sini naik ke sinilah. Kena cari di mana dulu 60 saat. Tolak 25 saat, sudah jumpa 25 saat. Kedudukannya 60 saat di mana? Ini 1, 2, 3, 4, 5. Jadi pola menaik satu-satu, ini maksudnya pola menurun satu-satu lah nanti. Sebab tolak pola menurun satu-satu. Jadi 50, bukan, bukan, ini jadi nak 55 kan. Ini 75. Jadi kena carilah 5, 10, 15, 20, 25. Jadi bilang sebanyak 55 lah. Jadi pola menurun sebanyak 55. Jadi 50, 55, 60, 65, 70, 75 ya. Jadi berdasarkan pola nombor 55. Jadi sini 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75. Jadi di mana 60? 5, 50, 55, 60. Di sini 60. 60 di sinilah. 60 sampai 25. Berapa beza? Di sini tu jawapan di sini lah. Ni 5 saat lah. Kalau 60 saat di sini. Okey, 60 saat. Kita buat anak panah sampai ke sini lah. Okey, anak panah sini lah. Jadi di sini ada 60 saat. 50, 55, 60. Di sini 60 saat. Anak panahnya sampai 25 saat. Berapa bezanya? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35.
Di sini adalah 35 saat. Okey, ini jawapan yang lengkap. Jadi sebanyak 35 saat lah. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Jawapannya 35 saat. 60 saat tolak 25 saat sama dengan 35 saat. Selain daripada bentuk lazim seperti begini, kita juga boleh menggunakan kaedah garis nombor untuk mencari jawapan, untuk melengkapkan jawapan dalam ayat matematik. Seterusnya, aktiviti kedua, cari beza, kira beza 21 minit tolak 10 minit sama dengan berapa minit. Buat bentuk lazim sinilah. Di sini kira 21 tolak 10 bagi murid yang ada mahir 11 minit lah. Walaupun murid tahu 11 minit, murid kena jawapan, kena jawab juga dalam bentuk lazim seperti inilah, bentuk lazim. Itu juga 63 saat tolak 47 saat buat bentuk lazim. Itu juga 74 jam tolak 32 jam buat bentuk lazim dulu. 74 jam tolak 32 jam dapat jawapan seperti inilah, dapat jawapan. Bawa naik ke atas seperti ini, gunakan anak panah. Jawapan tu tolak dengan 19 jam. Jadi buat dua bentuk lazim macam ni lah. 74 jam tolak 32 jam dapat jawapan, kemudian tolak 19 jam. Jadi murid boleh buat dua bentuk lazim sini. Begitu juga di sini, murid buat dua bentuk lazim lah. Contoh di sini, 8 jam 40 minit tolak 3 jam 16 minit buat bentuk lazim seperti contoh di sini. Dapat jawapan, buat naik atas macam ni, buat atas macam ni, kalau tulis atas jawapan macam contoh ni lah, guna anak panah seperti ini, dan tolak dengan 1 jam 4 minit. Itu cara gambar sambil lalu lah. Begitu juga dengan E lah, A, B, C, D dan E. 56 minit tolak 20 minit 38 saat, kemudian dapat jawapan tulis di atas guna anak panah, tolak pula 7 saat. Jadi kena, di sini ada dua bentuk lazim, dua bentuk lazim, sini pun dua bentuk lazim. C, D dan E kita gunakan kaedah dua bentuk lazim seperti inilah. Negara A dan B buat satu sajalah bentuk lazim, direct terus lah. Okey. Ini jawapannya. Jadi 21 minit tolak 10 minit buat dalam bentuk lazim seperti contoh sebelum ini. 21 minit di baris pertama, 10 minit baris kedua, tolak 10 minit, jadi jawapannya 11 minit lah. Terus tulis 11 minit dalam kotak. Dan begitu juga dengan B, sama juga. 63 saat baris pertama, tolak 47 saat di baris yang kedua sekali dengan tolak. Jadi jawapannya 16 saat. Tulis di sini lah, 16 saat. Di sini terkumpul semula lah, 3 tolak 7 tak boleh. Jadi kena kumpul semula di 6. 6 potong 6 tulis 5. 3 jadi 13. Jadi 13 tolak 7 6, 5 tolak 4 1, begitu. Ya, beginilah. Setelah kita kumpul semula lah, 6 potong jadi 5, 6 jadi 5, 3 jadi 13. 13 tolak 7, 6, 5 tolak 4, 1. Okey, seterusnya C, 74 jam tolak 32 jam dulu. Kemudian kita buat bentuk lazim kedua, jawapan bawa naik ke atas, tolak dengan 19 jam. Jadi 74 jam baris pertama, tolak 32 jam di baris kedua. Kesemua ni tolak 32 jam satu baris yang sama, iaitu baris kedua di bawah 74 jam. 2 bawah 4, 3 bawah 7. Tolak paling ke depan, paling kiri, jam dengan jam lah dalam jawapan jam. Jadi dapat jawapan 42 jam, 4 tolak 22, 7 tolak 34. 42 jam tulis di atas lah. 42 jam ni bawa ke atas seperti mana contoh-contoh sebelum ni lah, bawa naik ke atas kan. Jadi tolak lagi dengan 19 jam. Murid jangan lupa, jangan keliru lah. 74 jam tolak 32 jam dapat jawapan tolak dengan, ini jawapannya, dapat jawapan 74 jam tolak 32 jam dapat 42 jam. 42 jam tolak dengan 19 jam. Jadi 19 jam ni tulis baris yang kedua, jawapan di baris keempat. Ini jawapan terakhir, jawapan yang betul lah, jawapan yang sebenar. 42 jam tolak 19 jam. Jadi 42 jam tolak 19 jam dapat 23 jam. Jawapan 23 jam tulis dalam sinilah, 23 jam tulis dalam kotak. Di sini satu lagi tertinggal, 16 saat tulis 16 di sinilah. Okey, 16 saat. 16 saat, isi sini 16 saat.
23 jam sesuai 23 jam. Baik, di sini ada proses ah, proses kita kumpul semula. 42 jam tolak 19 jam. 2 tolak 9 tak boleh kita pinjam dekat 4. 4 potong jadi 3 atas tulis di atas 4. 2 jadi 12. Seperti inilah. Okey. Jadi ini adalah proses kumpul semula lah. 4 potong 4 jadi 3, 2 jadi 12. 12 tolak 9 3, 3 tolak 1 2. Seterusnya di 8 jam 40 minit tolak 3 jam 16 minit. Buat dulu bentuk lazim pertama, dapat jawapan tolak pula 1 jam 44 minit di bentuk lazim yang kedua. Seperti contoh di sini, ini bentuk lazim pertama, ini bentuk lazim yang kedua. Buat dua bentuk lazim lah, seperti mana di sini buat dua bentuk lazim. Okey, seterusnya 8 jam 40 minit, baris pertama tulis baris pertama 8 jam 40 minit begini, tanpa ada tulis apa-apa, jangan ada tulis apa-apa antara 8 jam dengan 40 minit. Tulis satu barisan, iaitu barisan pertama atas sekali, tolak tulis dalam barisan yang sama dengan 3 jam 16 minit. Salin balik ni, daripada tolak sampai 16 minit, tulis balik semua. Jangan ada apa-apa penambahan di belakang, depan, tidak ada apa-apa. Tolak saja, tulis sekali saja depan paling kiri. Lepas tu barulah murid tengok minit dengan minit, jam dengan jam. 40 minit tolak 16 minit sama dengan 24 minit. 8 jam tolak 3 jam sama dengan 5 jam. Tolak cuma tulis sekali, walaupun kamu dengar cikgu sebut tolak, tolak bukan setiap kali sebut tolak kita tulis tolak. Tolak dalam tulisan hanya sekali, walaupun sebut banyak kali. Sebut tidak mestinya sama dengan apa yang ditulis. Tulis sekali saja walaupun sebut banyak kali. 40 minit tolak 16 minit sama dengan 24 minit. 8 jam tolak 3 jam sama dengan 5 jam. Dengar banyak tolak ni, tapi sekali tulis. Jadi jawapan penuhnya 5 jam 24 minit begini. Di sini ada kumpul semula lah, 40 minit dengan 16 minit. 40 tolak 16 ada kumpul semula. Dan jangan lupa 5 jam 24 minit ni, 5 jam 24 minit bukan jawapan lagi. Kita baru tolak 8 jam 40 minit, tolak 3 jam 16 minit. Hasil tolak ni ialah 5 jam 24 minit. Tolak pula 1 jam 4 minit. Ini tak tolak lagi ni. Sebab tu kita kena buat dua bentuk lazim. Jadi murid kena pasti yang mana kena buat satu bentuk lazim. Ini satu bentuk lazim, A dengan B, banyak lagi lah contoh A, B, C. Ini cuma satu bentuk lazim saja. Manakala C, dua bentuk lazim kena guna, dan D juga dua bentuk lazim. Seterusnya E nanti pun dua bentuk lazim. Jadi murid tak boleh terburu-buru pastikan jawapan tu jawapan yang tepat. Sama ada penyelesaian tu gunakan dua bentuk lazim ataupun satu bentuk lazim. Jadi yang mana dua bentuk lazim, yang mana satu, murid kena kenal pasti. Di sini ada dua tolak, maknanya boleh buat dua bentuk lazim. Kena buat lah, yang ni wajib buat dua bentuk lazim lah. Tolak pun ada dua. Di sini tolak ada satu saja, jadi satu bentuk lazim. Itu cara nak kenal pasti berapa bentuk lazim kita patut kena buat. Kalau ada lagi tolak, kena buat tiga bentuk lazim. Contoh ni ada satu, dua, tiga operasi tolak. Jadi tiga bentuk lazim lah murid kena buat. Jadi kena hati-hati. Jadi tahun 3 cuma 2 kali ya tolak. Naik tahun 4 atau 5 mungkin banyak kali lah. Banyak. Mungkin murid kena buat 3 atau 4 bentuk lazim. Jadi murid tak boleh kata bentuk lazim hanya buat sekali saja. Tak boleh buat. Itu salah. Boleh, bentuk lazim boleh buat sekali. Seperti contoh ni. Dan boleh juga buat 2 kali. Dan juga boleh 3, boleh 4, bergantung pada soalan. Jadi murid tak boleh letak dalam fikiran murid, aku cuma buat satu bentuk lazim saja. Itu pada murid. Kena ikut soalan, bukan ikut kita. Kita kena jawab ikut soalan yang diberikan. Jadi tak lengkap lagi ni. Tak boleh lagi. Kena tulis dalam jawapan dah betul dah semua. Kena tulis dalam kotak lah. Lengkap, melengkap, perlu melengkapkan ayat matematik. Ini baru dah lengkap dari segi kehendak soalan lah. Soalan perlukan murid mengisi jawapan, isilah. 4 jam 20 minit, isi dalam kotak 4 jam 20 minit.
Jadi 8 jam 40 minit tolak 3 jam 16 minit tolak 1 jam 4 minit sama dengan 4 jam 20 minit. Ikut jawapan ni lah. Ini baru jawapan sebenar. Ini bukan lagi jawapan. Jawapan yang bentuk lazim yang terakhir, yang kedua ni lah. Di sini cikgu nak tekankan lagi, ada di sini ada kumpul semula. 40 minit tolak 16 minit. Macam mana berdapat 24 minit? Jadi bagi murid yang ada ni, kena tengok lah. Okay, seterusnya macam ni lah. 56 minit ok, tolak 20 minit. Gini cara bentuknya. Yang E lah, yang murid perlu bagi perhatian. Ok, 56 minit tolak 20 minit 38 saat. Jadi murid perlu selesaikan dulu dua nombor lah. Dua nombor perlu murid selesaikan dulu. Tolak 56 minit tolak 20 minit 38 saat. Jadi 56 minit tolak 20 minit 38 saat. Di sini 56 minit tanpa ada unit saat, 56 minit saja. Jadi di sini maksudnya murid kena tulis sendirilah, kena tambah sifar-sifar saat. 56 minit sama dengan 56 minit sifar-sifar saat, sama saja. Ini adalah setara lah. 56 minit 56 minit sifar-sifar saat, tambah sifar-sifar saat, tidak menjaskan sama, tidak jadi sama lah. Kalau tambah sifar-sifar saat jadi blend, tidak ada lah. Jadi 56 minit boleh tulis dalam bentuk 56 minit sifar-sifar saat. Tolak 20 minit 38 saat, sebab di sini ada 38 saat, di sini ada 38 saat, di sini tidak ada saat, jadi kena tambah sifar-sifar saat lah. Jadi saat tolak saat, sifar saat tolak 38 saat, 56 minit tolak 20 minit. Di sini berkaitan dengan unit lah. Memanglah kena kumpul semula, tapi ia berkaitan, lebih berkaitan dengan unit lah. Di sini, di sini ada kaitan dengan unit lah. Bukan sebarang pinjam, jangan pinjam pinjam. Dan ini melibatkan unit lah. Tidak timbul lagi, lebih kepada unit lah, pertukaran unit. Jadi murid kena tahulah berapa minit, berapa saat untuk 1 minit. Jadi murid kena tahulah. Jadi sebelum tu, jadi dapat jawapan 56 minit 20 saat 38 saat. 56 minit tolak 20 saat 20 minit 38 saat ni dapat jawapan. 56 minit tolak 20 minit 38 saat ni dapat jawapan, tulis di atas tolak dengan 7 saat dapat jawapan akhir. Di sini juga kena buat dua bentuk lazim lah, minit dengan saat. Kita kena selesai dululah 56 minit 20 minit 38 saat ni. 56 minit tolak 20 minit 38 saat, selesaikan dulu, dapat jawapan, bawa ke atas anak panah di sini, bawa ke atas dan tolak 7 saat. 7 saat lah. Di sini kita ada sedikit persoalan, iaitu sifar saat macam mana tolak dengan 38 saat. Ini persoalan dia, sifar saat tolak 38 saat. Jadi kita kena berlaku pertukaran unit di sini. Jadi sini 56 minit, macam mana nak pindah minit kepada saat? Jadi kita kena ambil sini 1 minit sajalah. 1 minit sama dengan 60 saat. Jadi akan jadi 60 saat, dan di sini akan berkurang 1 minit, jadi 55 minit. 1 minit dibawa ke saat, jadi 60 saat. Di sini murid kena hati-hati ya. Bukan pinjam-pinjam begitu saja. Ia lebih kepada kumpul semula, minit pada saat ialah 60 saat sama dengan 1 minit. Dia istilah lebih tepat ialah kumpul semula. Sebab tu cikgu akan ulang kumpul semula di samping perkataan pinjam-pinjam yang murid biasa dengar tu. Di sini memanglah tak boleh kena pinjam, tapi di sini melibatkan minit dengan saat. 1 minit sama dengan 60 saat. Jadi 60 saat dimasukkan ke dalam 1 minit dimasukkan ke dalam saat, jadi 60 saat. Dan 56 minit potonglah, tinggal 55 minit kurang 1. 56 minit kurang 1 jadi 55 minit. Jadi 55 minit 60 saat. Di sini ada sebab berlaku pertukaran unit. Sekali lagi cik ulang,
55 minit di sini 60 saat. Tolak 20 minit 38 saat begitu. Ha, ini 55 minit 60 saat tolak 20 minit 38 saat. Pastikan 56 minit sekarang sudah berkurang 1 minit jadi 55 minit. Sebelumnya 56 minit. Sekarang sudah jadi 55 minit. 1 minit lagi kurang. 1 minit bagaimana? 1 minit dibawa masuk ke dalam saat, iaitu 60 saat. Ini 1 minit lah. 60 saat 1 minit. 55 minit tambah 1 minit sama dengan 56 minit. 55 minit tambah 1 minit sama dengan 56 minit. Jadi 60 saat ni persamaan dengan 1 minit. Kita 56 minit ni kita boleh buat bentuk beginilah. 55 minit 60 saat. Tukar siap-siap pun boleh. 56 minit jadi 55 minit 60 saat. Tukar balik jadi 56 minit. Ini bentuk yang kedua bagi 56 minit. Biasanya orang akan tulis 56 minit. Tapi untuk calculation, untuk pengiraan matematik, boleh buat bentuk begini. Tidak mengapa, boleh. 55 minit 60 saat tolak 20 minit 38 saat. Di sini ada pertukaran unit berlaku. Jadi sekarang saat tolak saat, minit tolak minit, sudah boleh tolak dah. Kalau begini sudah boleh tolak. 60 saat tolak 38 saat. Di sini sifar tolak 8 tak boleh pinjam dekat 6. 6 jadi 5, sifar jadi 10. 10 tolak 8 2. 5 tolak 3 2. Di sini 22 saat di sini. Selesai di sini. Tolak macam biasalah. 55 minit tolak 20 minit. 5 tolak sifar 5, 5 tolak 2 3. Tolak seperti biasa. Cuma yang tadi saja 56 minit ni kita tukar kepada bentuk 1 minit ke dalam saat jadi 60 saat. Ini saja ditukar. 1 minit di sini sebenarnya. 60 saat ni 1 minit. Jadi 55 minit 60 saat ini dah dapat bentuk begini. Tolak 20 minit 38 saat, kita tolak seperti biasa, pinjam pun seperti biasa. Okey. 60 saat tolak 38 saat sama dengan 22 saat. Di sini cuba tunjuk macam mana kita kumpul semula di sini. Ini jawapannya 22 saat. 55 minit tolak 20 minit sama dengan 35 minit. 35 minit ni ada 35 minit, 22 saat ada jawapannya. 35 minit 20 saat. 22 saat adalah jawapannya. Jadi cikgu nak tunjuk sedikit lah macam mana 60 saat kita kumpul semula di sini. Di sini proses berlaku, proses pengumpulan semula ataupun bahasa lebih mudah, pinjam dah. Jadi sifar jadi 10, 6 jadi 5. 10 tolak 8, 2. 5 tolak 3, 2. 55 minit tolak 20 minit, 5 tolak sifar 5, 5 tolak 2, 3. Jadi 35 minit, 35 minit 22 saat. Bawa di ke atas lah. Okey, 35 minit 22 saat, bawa naik ke atas. 35 minit 22 saat tolak dengan 7 saat. Begini, 7 saat ni kena letak di dalam unit saat. 22 saat di dalam unit 7 saat. Dalam unit saat sekali, 22 letak di atas 7. 7 letak di bawah 2. Ni sa-sa lah. 2 sa dengan 7 sa. Ni saat. Jadi 22 tolak, tolak sini 7 sama dengan 19 saat. 35 minit turun ke bawah lah. Jawapannya 35 minit isi. Lengkapkan lah. Lengkapkan ayat matematik ni. 35 minit 19 saat. Di sini ada proses kumpul semula di sini. 2 tolak 7 tak boleh, 2 tolak 7 memang tak boleh, pinjam dekat 2, 2 jadi 1, 2 jadi 12. Jadi 1 dengan 12, 12 tolak 7, 12 tolak 7. Ini ada silap sikit ya. 12 tolak 7 bukan 9 ya. Bukan 9 di sini. Okey, ini yang dibutuhkan balik. 35 minit 35 minit 22 saat tolak 7 saat. Jawapannya 35 minit, tulis dalam kotak. Dan tadi dibetulkan balik 15 saat di sini dah.
Jadi 22 saat tolak dengan 7 saat. Jadi 2 tolak 7 tak boleh, 2 kena pinjam lah, kumpul semula 2 jadi 1, 2 jadi 12, 12 tolak 7, 5. 1 turun 1, 15 saat di sini. 35 minit turun macam biasa lah. Ha, di sini lengkapkan. Okey ya. 35 minit 15 saat. Okey. Ha, di sini kita kumpul semula 2 potong jadi 1, 2 jadi 12. Ha, 1 dibuat ke depan 2 jadi 12 lah. 1 dengan 2 12. 12 turun 7 5 1 turun bawah. Ha, ini jawapan yang komplit lah sekali dengan langkah pengiraan kumpul semula di sini. Sekian, terima kasih.